hajamu berkashmir. Syaka wang mau ke security force syabar ke yang mani muslim. Hadin ke jingga dua id. Tong ini sengam. Ke jingga kau wang mau lada report ke syabar ke yang mani muslim lani mosk. Ha anan tenak sepang syithi kashmir. Hadin ke jingga dua id. Kau wang mau kau ke kenhun jungki kena samlah ke security force. Bek ke pulit ikan kau wang mau. Bat kontrol ikan ke situation. Ong ketolong kubur. Rak slogan berdawa. Free Kashmir. Kendiat ngut kinong tau kelumar. Hapa deng ke jingga dua id. Haka por bawan ke security force. Ki sedang kawang mau haki. Ong ki pulit ke niga station ladan hapo ke jing kontrol. Baladan ke lad ai jingga da ke niga jeka. Kada hitang ke jingga lek persya barit ong ki pulit. Bat don ke tu ke niga jingga setu baklah. Umsyak jing dua id ya lumlang si jeka. Hajamia masjid. Bat ha idga sri negar. Kublishibun.